Saat ini saya sama Saben jadi pagi ini. Sini Ben. Ben. Hei. Hei. Ini dia. Kita ngeblok dulu sama Benji. Benji, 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 tapi rindu. Jua. Enggak, Ben. Benji. Benji si anjing nakal. Kayakmu itu loh, Ben. Ben, Ben. Itulah, guys, ini anjing saya yang bernama Benji. Benji, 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 Benji. Nah, itu lho, Ben. Itu lho. Oke, Ben. Dadah, dadah, Ben. Dadah, Ben. Dadah. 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 Itu, Ben. Sana, ke sana, ke sana. Ini. Dadah.